Terima kasih, Datuk Yang Di-Pertua. Taling Jaya minta Menteri Dalam Negeri menyatakan apakah inisiatif terbaru Jabatan Immigration Malaysia dalam memperkasakan penambahbaikan perkhidmatan terutamanya melibatkan urusan PAS Kemudahan Immigration seperti PAS Lawatan Kerja Sementara PLKS dan Permit Masuk Susulan Kejayaan Kementerian berjaya memperkenalkan pelbagai inisiatif dan reformasi baru dalam urusan penting seperti perkara melibatkan perihal kewarganegaraan, isu-isu kesesakan di pintu-pintu masuk dan lain-lain. Terima kasih. Yang berhormat Menteri Dalam Negeri untuk menjawab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Uh, Rakan saya dari Petaling Jaya dan Alia-Alia yang berhormat, uh, fungsi Jabatan Imigresen ini dalam perkara pas dan juga uh, permit ya kita ada dua lapis sistem uh, keberadaan kemasukan dan keberadaan warga asing di negara kita yang pertama visa visa maknanya kebenaran masuk tapi bila dia dah berada di sini tujuan dia berada di situ uh, kita keluarkan pas jadi kita ada lebih 11 pas jenis pas ya yang paling popular adalah pas pekerja asing kita panggil pas lawatan kerja sementara tu paling tinggi okey yang kedua adalah pas pelajar ya. mereka datang ke sini mereka belajar di universiti dan kolej di negara kita maka kita bagi dia pas pelajar juga tinggi adalah pas pasangan kepada warga negara warga negara kita jodohnya itu adalah orang asing jadi, semasa berada di sini, mereka akan kita keluarkan PAS, namanya PAS Pasangan. Di sana ada juga PAS untuk expatriate, golongan profesional uh, yang bekerja untuk tujuan khusus dan mereka turut menyumbang kepada uh, kepentingan ekonomi. Jadi, senarai PAS ini uh, ada lebih kurang 11 jenis. Jadi, totalnya, Tuan Pertua, setahun kita keluar hampir 3 juta pas. Baik. Apakah langkah pembaharuan? Langkah pembaharuan adalah Jabatan Immigration kami laksanakan agenda digitalisasi. Digitalize. Bermaksud urusan memohon pas selama ini kena pergi kaunter. Jadi kami sudah pun mula beralih walaupun bukan semua jenis pas tapi pas-pas yang popular ni sekarang kami hanya uruskan secara atas talian Besar manfaat dia tuan-tuan Di pertua. Pertama, kita jimatkan kos kerajaan. Kami membelanjakan hampir 13 juta hanya untuk cetak pelekat. Bila satu pas dikeluarkan, kena tanpa pelekat pada pasport. Sekarang tak perlu sebab mereka cuma perlu bawa device dan status pas itu dalam device mereka. Dan untuk tujuan pemeriksaan, semua kaki tangan imigresen yang berkenaan, mereka sudah ada pun sistem juga menggunakan device untuk mengesan ketulinan bagi mengelakkan penipuan. Jadi menjawab soalan pertanian jaya kami sedang berganjak ke situ. Pas lawatan kerja sementara bila tamat nak diperbaharui. Majikan tak perlu lagi pergi ke kaunter. Hasilnya Tuan Pertua kaunter menguruskan pas ni mengalami pengurangan kesesakan sehingga 70%. Dalam ucapan belanjawan Tambun dia menyeru supaya perkhidmatan kerajaan ini bergerak ke arah itu Perkara kedua, yang pertama adalah permit masuk Permit masuk ini, langkah pembaharuan yang kita buat sekarang adalah Kebanyakan yang memohon permit masuk ini yang adalah isteri kepada warga asing Isteri itu warga asing, berkahwin dengan jodohnya suami warga tempatan dalam setiap 100 permohonan permit masuk, ada banyak jenis, tapi 80% adalah isteri warga asing, isteri kepada warga negara. Sebelum ini, 5 tahun dia kena berada di sini, tak boleh keluar lah, keberadaannya mesti ada di sini. Itu baru pas pasangan. Tahun ke-6 dia mohon permit masuk. Maknanya dia boleh bekerja dan dia tak perlu lagi memohon kebenaran imigresen. Okey ya. Kemudian kalau dia berhajat untuk dapat IC merah dan kemudiannya jadi warga negara, inilah jalurnya. Tapi ada juga yang dapat permit masuk, dia tak nak give up warga negara asal dia. Pun tak apa. Jadi sebelum ini 5 tahun. Kemudian dia kena tunggu 2 tahun untuk mohon. Langkah pembaharuan yang akan kami mulakan pada September tahun ini memadai 3 tahun. Bukti keberadaan dia di sini dengan status perkahwinan dia. Kalau dia berkahwin di sini, daftar perkahwinan di sini, tiga tahun. Kita bagi dia spouse visa, masuk tahun keempat, dia boleh mohon permit masuk. Tapi kalau dia mendaftar perkahwinan di luar negara, dia telah pun berkahwin tiga tahun atau empat tahun. Dia masuk saja ke negara kita, dia daftar perkahwinan dia, dia cuma perlu berada di sini setahun. Kemudian tahun kedua, dia dah boleh mohon permit masuk. Ini yang saya jelaskan ini Sebab banyak pertanyaan di luar Sekarang bertanya termasuk ahli-ahli yang berhormat Yang menulis kepada saya minta tolong dan sebagainya Adalah kategori ini Jadi langkah yang kami buat Adalah mulai September Kami akan permudahkan Sekarang ini baki tertunggak Cuma 11,700 Dan komitmen KDN Khususnya Jabatan Immigration By June Menjelang June tahun ini kami akan selesaikan semua permohonan 11,700. Ini komitmen berterusan kami di KDN untuk mempermudahkan urusan sistem penyampaian kepada rakyat, merojok, PAS dan juga permit masuk. Terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Saling Jaya. Syabas dan Tanya saya ucapkan ini merupakan satu reformasi yang sangat fundamental yang mengizinkan spouse ataupun isteri yang merupakan warga asing kepada warga negara untuk cepat boleh diintegrasikan dalam masyarakat kita. Persoalan saya adalah seiring dengan pengedaran masa, adakah Jabatan Immigration Malaysia bersedia untuk mempermudah dan memberikan fasilitasi sewajarnya supaya dapat mengurangkan kebergantungan ejen sebab banyak urusannya masih bergantung kepada ejen dan terutamanya melibatkan pelabur asing dalam mendapatkan pas-pas tertentu bagi tujuan mereka tinggal di Malaysia untuk membuat proses due diligence saja. Ya, due diligence sebelum membuat pelaburan. Ini penting untuk menarik FDI. Terima kasih. Yang berhormat Menteri untuk menjawab. Tuan Cik Deputua, soalan ini spesifik setakat mana peranan Jabatan Immigration dalam mengurus satu segmen yang penting iaitu pelabur yang masuk ke negara kita ni yang aspek ni kan Okey, uh, yang kita buat sekarang adalah kalau kita ke KLIA, kita akan jumpa satu premis kita panggil expats gateway. Maknanya dia turun saja di lapangan terbang dia terus pergi ke situ untuk urusan. Jadi dia tak perlu lagi melalui ejen, tak ada lagi. Okey, masalah ejen ni kalau dia mendarat dia pergi ke luar dan dan tentang urusan maka dia hire ejen, okey ya. Yeah. Tapi kita sediakan kemudahan impromptu. Kat situ dia sampai, kat situ kita proses. Ambil masa yang sangat singkat. Okay, yang pertama. Yang kedua, kita juga tak raikan peranan ejen sebab orang yang boleh berurusan dengan immigration untuk tujuan pas uh, kepada expatriate pelabur ni adalah orang yang diberi authority oleh syarikat. Kita akan hanya berurusan dengan orang itu. Ejen bukan orang yang beri otoriti oleh syarikat. Jadi tak akan kita guna pakai khidmat mereka. Jadi itu pun untuk makluman Petaling Jaya, kita akan keluarkan pula terbaru ni kita panggil uh, pas untuk pelabur saja. Ha itu itu pas baru. Ini semua untuk membolehkan bahawa keberadaan mereka kita masuk mudah ease of doing business itu yang mereka nak tengok, lagi cepat permohonan mereka kita proses, kita permudahkan maka lebih baiklah penerimaan mereka terhadap uh, iklim perniagaan di negara kita. Itu peranan uh, Jabatan Imigresen. Jadi ini juga sebenarnya merupakan satu kaedah kita panggil single window bagi memudahkannya. Jadi kita akan mulakan seawal 1 April ini untuk pengeluaran pas uh, pelabur bagi tinggal lebih lama di sini bagi menguruskan urusan pelaburan uh, mereka dan proses pengeluaran PAS itu juga kita akan lakukan secara e-PAS atau PAS elektronik. Terima kasih. Silakan yang berhormat. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih uh, Tanya terima kasih Puan Mak Menteri. Uh, Tanya lah di atas usaha kementerian untuk memperkasakan lagi uh, apa, untuk terutama perkhidmatan di pintu masuk soalan yang berbangkit adalah terutama di kawasan sempadan sejauh mana kesedaran ataupun maklumat keterangan telah diberi kepada masyarakat sebab apabila contoh di kawasan saya di Rantau Panjang apabila pintu melalui pintu pengkalan sungai ditutup maka uh, hanya satu saja laluan melalui pintu masuk ICQS Rantau Panjang tetapi isu berbangkit apabila masyarakat nak nak mohon uh, pas untuk nak ke Thailand buku pas tak ada, pas terus pas border tu tidak ada di kaunter. Dan saya dimaklumkan dah berbulan isu ni berlaku menyebabkan ada yang melibatkan masalah anak, ada masalah keluarga, ada masalah perniagaan, terutama mereka sempadan, mereka tak dapat menggunakan pas. Jadi sejauh mana sekiranya PAS ini perkenakan, maklumat ini dimaklumkan kepada masyarakat sebab ini benar-benar menjadi satu beban terutama mereka yang bergantung uh, pada kehidupan mereka, ekonomi mereka antara dua negara dan begitu juga mereka yang ada hubungan dengan saudara-saudara uh, di negara jiran. Nak balik raya ni ramai dah mengadu Bisa imak saya. Nak balik macam mana? Nak buat border pass baru tak boleh. Sebab buku pa, buku nak buat pas sempadan ni tak ada di semua kaunter immigration. Minta penjelasan. Terima kasih rakan saya dari uh, Rantau Panjang. Yang dimaksudkan itu adalah border pass atau pas sempadan satu uh, jenis pas yang hanya dikeluarkan untuk negeri-negeri bersempadan sahaja. Maknanya kalau Kedah nak masuk ke Sadau ke Hat Nyai ke border pas ya, uh, ataupun Langkawi nak pergi ke pulau-pulau berdekatan sebelah Thailand. Begitulah rantau panjang. Okey, saya ambil maklum terima baik maklum balas rantau panjang tentang kehabisan buku border pas sebelum kita lakukan anjakan saya sebut tadi berperingkat terhadap jenis-jenis PAS tadi kan. Kita utamakan dulu PAS-PAS permohonan yang tinggi. Jadi kategori itu nanti saya akan ambil maklum dan segera meminta pegawai yang berkenaan memastikan bekalan yang mencukupi sebagai langkah tindakan segera ya, untuk menyelesaikan terutama musim perayaan yang sudah menjelang. Saya terima kasih. Hargai baik maklum balas daripada rantau panjang.